Sektor perolehan di Jabatan Pendidikan Melaka dikategorikan sebagai bahagian yang paling terdedah dengan gejala rasuah. Menurut Pengarah Pendidikan Melaka, Abu Bakar Sahari, ini berikutan terdapat beberapa kes penyelewengan di sektor terbabit yang telah diambil tindakan sebelum ini. Ikiran itu, pihaknya mengambil langkah drastik mewujudkan kempen kesedaran integriti melalui pelaksanaan pelbagai program. Bagaimanapun, gejala rasuah di Jabatan Pendidikan Melaka secara keseluruhannya masih rendah dan terkawal. Ada, tapi ya, dia terpencil. Walaupun pun itulah, untuk nak pastikan kita kalau boleh membenteras perkara ini sebelumnya, sebab itu saya mengambil inisiatif ini lah untuk supaya ingatkan ke tangan kita. Beliau sebelum itu menghadiri majlis lafaz ikrar bebas rasuah di jabatan berkenaan di Bukit Baru yang dihadiri lebih 300 warga pendidik di Melaka. Hadir sama Timbalan Pengarah Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Melaka, Ramli Hassan.